Okey, Assalamualaikum semua. Okey, hari ini cikgu nak jawab satu soalan yang ditanya oleh student yang dapatkan package tentang sister agent. So, soalan dia adalah begini. Okey, soalan dia adalah begini. Assalamualaikum. Sekarang ni saya ada stokis. Lepas tu stokis saya ni dia nak ambil stokis bawah dia. Macam mana nak kira harga tu? So cikgu ulang, ada soalan yang tanya cikgu. Sekarang ni saya ada stokis. Lepas tu stokis saya ni dia nak ambil stokis bawah dia. Macam mana nak kira harga tu? So dalam soalan ni apa yang ditanya adalah pelajar ni tanya, beliau founder, beliau ada stokis. Kemudian stokis beliau nak recruit stokis juga. So macam mana nak kira harga tu? Okey, untuk situasi begini, cikgu ada dua option. Okey, option yang pertama adalah boleh sahaja stokis yang dia ada tu recruit stokis dengan harga lama dengan hanya kita beri token kepada stokis tu. Contohnya kalau stokis tu berjaya recruit stokis, kita boleh bagi token. Contohnya cashback RM300. Tu contoh kita boleh bagi reward lah as a reward sebab dia recruit sama level dengan dia. Recruit stokis juga. Itu salah satu. Token ni berapa jumlah reward yang kita nak bagi, kita sebagai founder kena kira lah. Dan adakah reward ni kita nak bagi satu kali je ataupun setiap kali dia repeat order. Contohnya stokis tadi recruit stokis juga. Stokis A recruit stokis baru yang kita namakan stokis B. Okay. Bila stokis B ni bila dia restock daripada HQ, HQ boleh bagi token kepada stokis A sama ada sekali tokennya ataupun setiap kali stokis B recruit, stokis A akan dapat token. So cara yang pertama ni harga package stokis tu sama. Cuma HQ perlu keluarkan untuk reward lah, untuk reward stokis A tadi sebab recruit stokis juga. Tu option A. Untuk cadangan B adalah founder boleh memberi nasihat kepada stokis A tadi untuk upgrade kepada level yang lebih tinggi. Biasanya level yang lebih tinggi ni master stokis ataupun dengan master stokis. So bila dia upgrade kepada level master stokis, so harga dia berbeza lah. Jadi kalau bila stokis A ni upgrade, jadi stokis A ni available untuk mengambil level-level stokis di bawah dia. So solution B ni dia tidak melibatkan orang kata HQ yang banyak. Cuma dia perlu upgrade diri dia kepada level yang lebih besar. Dan stokis yang dia recruit tadi, dia akan handle dan dia akan jaga stokis tu. Berbanding dengan solution yang pertama tadi, HQ yang akan pegang semua stokis. Cuma dapat, orang kata dapat reward, dapat token bila masa stokis B buat restock sahaja. So untuk jawapan yang ni, cadangan cikgu boleh pilih. Nak pilih solution A boleh, nak pilih solution B pun boleh. So terpulang. So anda founder, anda decide lah macam mana yang anda nak buat. Sebab bila kita dah buat sesuatu keputusan dan kita ikut sesuatu cara, InsyaAllah benda tu akan membantu kita. Yang penting kita kena ada tetap pendirian lah, kita nak mana. Kalau kita nak semua ikut solution A, so kita akan buat semua solution A. Kalau semua nak buat solution B, so kalau akan datang berlaku, kita akan terus dengan solution B. Dia tak boleh ada A sikit, B sikit, tak boleh. So harap membantu. Okay. So kalau ada apa-apa soalan, boleh ajukan kepada cikguclosing.com ataupun cikguclosing@gmail.com. Okay, bye. Jumpa lagi next. Okay, bye.